السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para jamaah sekalian, para sahabat, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian akhlak dan adab interaksi bersama Al-Quran dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Masih membahas tentang beberapa adab seorang murid kepada majlis, demikian juga kepada guru. Faslun wa mimma yata'akkadu al-i'tina'u bihi alla yaqra'a 'ala asy-syaikh fi hali syughli qalbi asy-syaikh wa malalih. Dan satu di antara adab yang wajib diperhatikan dan diambil berat oleh seorang murid adalah tidak membaca atau tidak belajar, datang belajar kepada guru atau syekh ketika mana syekh sedang sibuk atau sedang bosan, maknanya sedang kurang mood lah, kurang semangat. Biasalah manusia kan, ada masa-masa tertentu seorang syekh, seorang guru itu macam letih, lelah, sehinggalah nampak macam kurang semangat. Sebenarnya bukan sebab kurang semangat, tetapi sebab letih, lelah lah macam itu ya. Apatah lagi seorang syekh ini, seorang guru senantiasa mujahadah, kurang rehat. Itulah satu di antara resiko sebagai seorang guru. Tak boleh banyak rehat. Kalau ada seorang guru, bilik rumah dia senantiasa tertutup dan orang tak boleh masuk, tak boleh jumpa dengan jamaah dia, maknanya dia bukan seorang murabbi, bukan sebagai seorang guru yang sebenar. Seorang guru ini senantiasa membuka
peluang kepada jamaah dia, kepada murid-murid dia untuk datang. Seperti mana yang telah dicontohkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Pintu rumah beliau senantiasa terbuka 24 jam dalam sehari. Masyarakat bebas datang untuk mengadu, meminta bantuan, meminta doa dan lain sebagainya. Demikian juga seorang mursyid, seorang guru, dia kena senantiasa beri peluang kepada murid-murid dan jamaah dia untuk boleh jumpa. Malah kata para guru kami, seorang mursyid itu adalah seseorang yang telah mewakafkan seluruh hidupnya untuk kaum muslimin, untuk agama, untuk perjuangan dakwah. Macam itu seorang mursyid. Tak kira sehat ke sakit, ya, sibuk, letih, lelah, tetap semangat untuk berdakwah itu ada. Tapi ada masa-masa tertentu di mana memang manusia kena rehat juga. Sebab pada tubuh kita ini ada hak yang wajib kita tunaikan. Mata kita ada hak untuk tidur, ya, telinga kita ada hak untuk mendengar sesuatu yang indah agar menghibur hati kita. Demikian juga perut kita ada hak untuk makan dan lain sebagainya. Wastinfarihi wa ra'ihi wa ghammihi wa farahi. Demikian juga ketika seorang guru sedang menghindar, maknanya tak nak diganggu lah, ya, tak nak dijumpai orang lain. Beliau tak nak dijumpai sebab memang keadaan beliau atau seorang guru sedang letih sangat. Ya, adapun bila mana seorang murid itu terpaksa juga memaksa diri, ya, datang jumpa dengan syekh, maka mungkin akan menimbulkan kemudaratan. Mungkin syekh akan marah, sebab biasalah manusia ini pada masa-masa tertentu ketika mana dia terlalu lapar, demikian juga terlalu letih dan lelah, maka emosional dia sangat mudah untuk terpancing. Dan seorang guru juga adalah manusia, bukan malaikat, bukan nabi, bukan malaikat. Wa ghammihi, demikian juga ketika seorang syekh sedang sedih, ya, sedang sedih. Ada masa-masa tertentu seorang syekh itu boleh sedih juga, sebab manusia. Wa farahi, atau sedang gembira sangat. Dikala seorang syekh terlalu gembira, jangan minta untuk belajar dulu, jangan datang baca kitab dulu, biarin aja dulu syekh selesaikan rasa gembiranya. Dan rasa sedih, rasa gembira, letih, semangat yang ada pada seorang murabbi, seorang mursyid, seorang guru itu semuanya lillah. Mereka semangat karena Allah, letih karena Allah. Yang mananya letih karena Allah, walaupun dalam keadaan letih mereka senantiasa bersama Allah. Ya, sedih karena Allah, ya, gembira karena Allah, macam itu. Kalau kita sedih bersama makhluk, gembira bersama makhluk, ya, bersama ibadah pun bersama makhluk. Itu perbezaan antara seorang guru dan murid. Waju'ihi wa atushihi, demikian juga ketika mana guru sedang lapar atau haus, maka, ya, tak payah buka kitab dulu lah, sabar dulu, bagi peluang, bagi masa kepada syekh untuk rehat, untuk makan, untuk minum. Wa nu'asihi wa qalaqihi, demikian juga ketika beliau sedang ngantuk dan juga sedang gelisah. Ada masa-masa tertentu seorang guru ini gelisah memikirkan murid-murid dia, gelisah mungkin ada urusan keluarga dan lain sebagainya. Wa nahwi dzalika mimma yashukku alaihi wa yamna'uhu min kamali huduril qalbi wan nasyat. Demikian juga semisalnya, ya, dari perkara-perkara yang membebankan diri syekh dan juga menyebabkan beliau tidak mampu menghadirkan hati dan fikiran serta semangat ketika mana belajar, mengajar, ya. Wa ayyaktanima awqata nasyatihi, dan hendaklah seorang murid mengambil peluang sebaik-baiknya ketika syekh sedang semangat. Nah, ketika syekh sedang semangat itu datanglah belajar, ya, jangan buang peluang itu, jangan sia-siakan peluang itu. Datang kepada syekh, syekh nampak semangat. Ada masa-masa tertentu syekh, seorang guru ini semangat sangat. Nah, ketika mana syekh sedang semangat itu datang, segera datang. Walaupun kita kurang semangat, datang gitu. Ya. Sebab itulah masa untuk mentahsil maknanya untuk menuai, memetik ilmu, memetik hikmah daripada syekh. Kalau istilah dalam bahasa Indonesia, ya, masa paling produktif lah.
ketika mana syekh sedang semangat. Wa min adabihi ay yahtamila jafwata asy-syaikh wa su'a khuluqih. Dan satu di antara adab yang wajib dijaga oleh seorang murid adalah ya menanggung atau bersabar ya menghadapi Allahu Akbar kecuaian atau apa ya ketegasan seorang guru. Jafwa itu maknanya apa? Tegas. Masa-masa tertentu syekh atau guru itu macam marah aja, walaupun sebenarnya tak marah pun ya. Atau maksud daripada jafwa itu ya syekh cuai kepada kita. Ada masa-masa tertentu syekh itu cuai. Syekh cuai itu bukan sebab beliau benci, tetapi menguji, mencabar murid dia. Adakah seorang murid ini mampu bersabar atau tak? Allah. Wa su'a khuluqih. Demikian juga terkadang syekh memperlihatkan atau nampak daripada syekh ini seolah-olah melakukan sesuatu yang bercanggah dengan adab, ya, nampak aja. Nah, kalau bila mana perkara itu nampak daripada syekh, biasanya seorang syekh ini sedang menguji atau mencabar murid dia. Adakah murid itu mampu untuk mentakwilkan atau tetap berbaik sangka kepada guru dia, atau mungkin akan berburuk sangka lalu kemudian meninggalkan guru itu. Jadi kejujuran cinta dan kesetiaan seorang murid kepada guru itu akan diuji oleh seorang guru dengan menampilkan atau menampakkan sesuatu yang seolah-olah kurang perhatian, kurang peduli kepada murid dia, atau nampak sesuatu yang menurut murid itu syekh ini sedang melakukan su'ul adab, walaupun sebenarnya bukan su'ul adab. Su'ul adab bagi murid tetapi bukan su'ul adab bagi seorang guru. Ada masa-masa tertentu macam itu ya. Wala yasuddahu dzalika an mulazamatihi wa i'tiqadi kamali. Dan janganlah ketika mana dia melihat ataupun seorang syekh cuai kepada dia, menyebabkan dia ya terhalang untuk senantiasa mulazamah kepada syekh dan juga meyakini kepakaran dan keahlian yang sempurna yang ada pada seorang syekh itu. Wa yata'awwala li aqwalihi wa af'alihi allati dhahiruha al-fasadu bi ta'wilatin sahihah. Demikian juga hendaklah seorang murid itu mentakwilkan atau mentakwilkan istilah kita sama ada perbuatan ataupun kalam-kalam syekh yang pada zahirnya seolah-olah tidak sesuai dengan apa yang kita fahami dari nilai-nilai kebenaran, dengan pentakwilan yang baik. Mungkin syekh maksud dia tak sama dengan maksud kita saat cakap benda itu misalnya. Kita takwilkanlah. Kita cari pentakwilan agar kita tidak berburuk sangka kepada syekh. Sebab seorang syekh, apatah lagi seorang wali Allah, seorang ulama rabbani, dia orang tak ada keinginan walaupun sedikit untuk melakukan suatu pelanggaran agama. Kalau sekiranya nampak pada diri mereka pelanggaran agama, itu adalah pelanggaran agama yang bukan disengaja, tidak disengaja, tapi memang gosban anhu, kata orang Mesir. Ya memang takdir dia macam itu. Oleh sebab itu, ketika mana kita belajar kepada seorang guru itu, kita tak boleh dan diharamkan untuk meyakini bahwa guru kita ini maksum, tak ada dosa. Tetap ada dosa, tetapi perbezaan dosa dia dengan dosa kita. Dosa mereka setelah melakukan dosa, mereka terus kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Sangat mudah bagi mereka untuk terus kembali kepada Allah, dan Allah ampunkan. Adapun kita, terkadang setelah kita melakukan dosa, masih lagi ada keinginan untuk melakukan dosa itu kedua kali, ketiga kali, keempat kali, dan sukar bagi kita untuk terus kembali kepada Allah, sebab kita bukan tergolong sebagai orang-orang khas. Itulah perbezaan antara seorang guru dan murid. Fama ya'jizu an dzalika illa qalilut taufiqi wa adimuhu. Dan tidaklah seseorang tidak mampu untuk mentakwilkan kalam syekh tadi dengan pentakwilan yang baik bila mana nampak sesuatu yang seolah-olah bercanggah dengan syariat, kecuali orang-orang yang tidak mendapatkan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, atau mendapatkan taufik tetapi sikit.
Adapun seorang murid yang senantiasa mendapatkan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, maka sangat mudah bagi dia untuk mencari pentakwilan, ya, agar dia terhadap kalam atau perbuatan syekh, agar dia tidak berburuk sangka kepada guru dia. Wa idza jafahu syekhu ibtada'a huwa bil i'tizari ila syekh. Dan kalau sekiranya syekh itu membiarkan murid itu, maknanya tidak peduli kepada murid itu, atau mungkin murid itu menghalau macam itu kan, maka wajib bagi seorang murid untuk segera datang i'tizar, minta maaf kepada guru. Terkadang guru itu buat macam itu, ya, seorang guru buat macam itu, ya, pelajar itu suruh pulang, kamu pulang ya, kamu memang tak serius, tak bersungguh-sungguh. Sebenarnya bukan niat nak halau dia, tapi nak bagi tahu bahwa kita ini tidak serius, kita ini tidak bersungguh-sungguh, agar kita sedarlah untuk menyadarkan kita. Nah, bila mana perkara itu berlaku, maka diwajibkan ke atas seorang murid untuk segera meminta maaf kepada guru dia. Wa azhara anna dzamba lahu wal 'atba 'alaihi, dan menzahirkan bahwa yang membuat kesilapan itu adalah diri dia, dan juga dia berhak atau layak untuk, ya, dicela, layak untuk untuk diburuk-burukkan. Nah, itu lagi mulia bila mana kita buat itu di hadapan syekh kita. Syekh, mohon maaf, memang saya yang salah, memang saya yang silap syekh, ya maafkan saya. Kalau syekh nak hukum saya, hukumlah, tak ada masalah, saya redha je. Nah, itu murid yang pandai, itu murid yang bijak. Tapi kalau ada seorang murid yang membela diri di hadapan syekh, oh bukan saya yang buat, syekh memang tersilap kok, syekh memang terlepas pandang kok, syekh memang, naudzubillah, wadah, itu bukan, ya, seorang murid dah, itu musuh dah, itu dah memusuhi guru dia, bukan seorang murid. Fadzalika anfa'u lahu fid dunya wal akhirah, ya. Dengan demikian, atau apa yang dilakukannya tadi itu akan lebih bermanfaat baginya di dunia dan di akhirat. Di dunia ini dia akan mendapatkan ilmu dan keberkatan syekh, dan di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan membahagiakannya. Wa inqa'u liqalbi syaikhihi lahu, demikian juga akan lebih membersihkan hati atau rasa cinta guru dia kepada si murid tadi. Kalau kita segera terus datang jumpa dengan syekh, minta maaf dan, ya, minta uzurlah di hadapan syekh, maka syekh hatinya akan, ya, gembira, hatinya akan redha kepada kita. Bila mana hati syekh kita gembira dan redha kepada seorang murid, maka pada saat itulah, di masa itulah Allah Subhanahu wa taala membukakan futuhat, membukakan pintu hati dia. Oleh sebab itu, pandai-pandailah kita mencari redha syekh, menggembirakan hati syekh. Sebab menggembirakan hati syekh itu adalah suatu ibadah yang akan mendatangkan futuhat, ya, yang menyebabkan hati kita terbuka, keberkatan dan juga cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak kita bila mana redha kepada kita, Allah redha kan? Apatah lagi guru kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Redha Allah Subhanahu wa taala terletak kepada redha ibu bapa. Demikian juga kemarahan Allah Subhanahu wa taala bergantung kepada kemarahan ibu bapa kepada anak dia. Itu ibu bapa kandung kita kan. Nah, kedudukan guru ini lebih mulia dibandingkan ibu bapa kandung kita. Maka bila mana guru kita redha, cinta kepada kita, gembira kepada kita, maka itu adalah, ya, surga, itu adalah kemuliaan. Allah. وقد قالوا من لم يصبر على ذل التعلم بقي عمره في عماية الجهالة. Para ulama mengatakan, siapa orang yang tidak mampu bersabar untuk menghadapi, ya, hinanya menuntut ilmu, baqiya umruhu fi amayatil jahalah, maka umurnya akan habis dalam, ya, Allahu Akbar, kebodohan yang membutakan. Oleh sebab itu, ya, sabarlah menghadapi, ya, semua cobaan dalam menuntut ilmu.
Masa kita mondok, masa kita menuntut ilmu, ya memang orang memandang kita sebagai orang yang tidak berharga lah. Sebab pakaian kita lusuh kan, ya, tak pernah gosok. Ya kalau zaman-zaman dulu kami macam itulah. Kalau sekarang pelajar-pelajar ini dia orang guna baju memang kemas-kemas lah kan. Ya tiap-tiap minggu ibu bapak boleh datang hantar baju, hantar pakaian, jubah dan lain sebagainya. Di pondok pun ada setrika untuk menggosok gitu kan. Ya, ada mesin untuk membasuh baju. Kalau kami dulu memang tak ada langsung. Dan apa yang diceritakan oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab ini memang kami dulu pernah melaluinya. Allahu Akbar. Memang menderitalah masa-masa kami dulu mondok itu. Kalau ada di antara pelajar yang makan telur aja, itu boleh menjadi cerita berhari-hari itu. Ya. Cerita yang patut dibanggakan. Makan telur setakat telur. Kalau sekarang pelajar makan telur tiap hari, dia orang bosan, dia orang merasa ini bukan makanan kok. Ya macam itu kan. Jadi perbezaan yang memang sangat jauh berbeza. Apatah lagi di zaman Al-Imam Nawawi ini. Dalam sejarah ketika mana Al-Imam Nawawi radhiyallahu taala an sedang mondok, sedang belajar, beliau setakat makan roti-roti yang kasar tuh, roti-roti yang hancur. Itu yang beliau makan 2 kali sehari. Ya. Sebelum sholat subuh untuk sahur dan menjelang masuk sholat maghrib untuk berbuka, itu aja. Segelas air kosong, air putih lah kalau dalam istilah bahasa Indonesia. Kalau pelajar-pelajar kita sekarang, Allahu Akbar, ya, hampir tiap minggu makan daging kan, makan ikan, sayur, minum susu, TOIS, Allah, bukan macam mondok lah itu. Itulah perbezaan antara masa-masa kami dulu mondok dengan pelajar-pelajar zaman sekarang. Dan masa kami dulu mondok memang kami masak sendiri. Dan itulah masa-masa yang penuh dengan kenangan manis. Ya, kalau jumpa dengan kawan, cerita atau sembang pasal mondok dulu, masya Allah, memang seronok sangatlah. Wa man sabara alaihi ala amruhu ila izzid dunya izzil akhirati dunya. Akan tetapi ya, barang siapa yang bersabar menghadapi seluruh cobaan itu, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat dan di dunia. Kesabaran dalam menghadapi ujian dan kesukaran, kalau dalam bahasa Indonesia kesulitan ketika menuntut ilmu. Sakit, saya dulu mondok jauh sangat daripada kampung saya, 3 hari perjalanan guna kapal laut lah. Dan zaman dahulu tak ada handset lagi, ya kan? Sakit orang tua tak tahu, beras habis orang tua pun tak tahu, duit habis orang tua tak tahu. Memang luar biasalah mujahadah. Tapi Allah Subhanahu wa taala mudahkan seluruh. Wa minhul atharul masyhur an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, zalaltu taliban fa'azastu matluban. Ada satu asar yang diriwayatkan, yang sangat masyhur, diriwayatkan daripada Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhuma. Beliau berkata, zalaltu taliban. Ketika mana saya menjadi pelajar dulu, kata beliau, saya susah, sulit, ya, banyak masalah, ya, saya merendah maknanya macam orang yang tak berharga lah. Fa'azastu makluban. Tetapi setelah saya menjadi guru, ya, menjadi macam ni sekarang, kata beliau, maka saya menjadi orang yang terhormat, orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qad ahsana man qala man lam yazuq ta'mal mazallati sa'atan qata'a az-zamana bi asrihi madhlula. Dan seorang, betapa indahnya syair seorang pujangga, man lam yazuq ta'mal mazallati sa'atan, barang siapa yang tidak merasakan, ya, hinanya menuntut ilmu walaupun sesaat, kata beliau, qata'a az-zamana bi asrihi madhlulan, maka dia akan menghabiskan masa dalam hidupnya dalam keadaan hina. Oleh sebab itu, dalam ketika kita belajar, jangan manja, mujahadah benar. Sebab apa yang kita buat saat ini akan menjadi gambaran keberjayaan atau keberhasilan kita di masa hadapan. Kalau kita di masa belajar tidur aja,
ya, pergi shopping ya misal tiap-tiap hari, nanti masa tua itu aja kerjanya, tidur makan, ya, tidur makan macam ya, masa-masa PKP hari itulah, ya, bangun makan minum tidur, bangun makan minum tidur, ya, kena mujahadah, kurangkan tidur, fokus kepada belajar. Faslun, suatu pasal, wa min adabihil mutaakkidati ay yakuna harisan 'ala ta'allum, dan satu di antara adab seorang murid adalah dia harus senantiasa tekun dalam menuntut ilmu, karena ada ketekunan, semangat, harisan, betul-betul tekun. Muwaziban 'alaihi fi jami'il awqati allati yatamakkanu minhu fiha, dan berusaha untuk menggunakan sebaik mungkin masa-masa di mana dia belajar untuk mendapatkan ilmu sebanyak-banyaknya. Kena istiqomah. Jangan semangat setakat sehari dua hari aja. Semangat itu kena jaga betul-betul, jaga betul-betul. Kalau semisal kita sedang down, kurang semangat, datang jumpa dengan Syekh, minta doa, minta nasihat, insya Allah kita akan kembali semangat. Itulah cara, diantara cara ulama-ulama zaman dahulu. Ketika mana dia orang malal maknanya bosan, boring lah, ya, kurang semangat, datang jumpa dengan Syekh. Syekh, hari ini saya kurang semangat belajar, Syekh, tolong nasihatkan saya, tolong doakan saya, macam itu. Tolong jampi-jampi saya lah, atau tolong ruqyah saya mungkin ada hantu ke, ada apalah yang merasuki diri saya ini, saya akan doakan macam itu. Kalau kita sekarang kita bosan, kita semakin menjauh daripada guru, itu masalah itu sebenarnya. Bila mana kita bosan, kita kurang semangat, jangan menjauh daripada guru, karena kita akan tenggelam dalam kejenuhan, kebosanan itu. Akan tetapi datang terus kepada guru, minta nasihat kepada guru. Ustaz, Syekh, hari ini saya kurang semangat baca zikir, ya. Minggu lepas alhamdulillah saya semangat, tapi hari ini dah semangat, tak semangat dah. Apa yang saya perlu buat, Syekh? Apa yang saya perlu lakukan? Nah, Syekh akan bagi nasihat, sebab Syekh pernah melalui kan masa-masa itu, maka beliau fahamlah apa yang perlu dibuat oleh seorang murid. Tapi bila mana kita semakin menjauh kepada Syekh, tak nak jumpa dengan Syekh saat kita sedang down, sedang bosan, sedang kurang semangat, maka kita akan tenggelam dalam keadaan itu. Ya, kalau semisal Syekh jauh kan, kita malu nak meminta nasihat, ya, ataupun doa daripada Syekh melalui wakil-wakil Syekh lah yang ada di sekitaran kita, ya, melalui wakil-wakil Syekh, minta doa, semangat dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Wala yaqna' bil qalili ma'a tamakkunihi minal katsir, dan jangan merasa puas setelah mendapatkan ilmu, walaupun sebenar ketika mana dia mampu untuk mendapatkan ilmu yang lebih. Jangan puas hati, ya, misal menghafaz Al-Quran, hari ini dia boleh hafaz satu muka surat, tapi dia masih mampu lagi, dan memang kemampuannya ada tiap hari, maka ambillah 2 muka surat, 2 halaman kalau dalam bahasa Indonesia, ya. Wala yuhammilu nafsahu ma la yatiku makhafatan minal malali wa dhaya'i ma hassal. Akan tetapi kata beliau, janganlah dia terlalu memaksakan dirinya untuk melakukan sesuatu di luar dari kemampuannya, yang dikhawatirkan menyebabkan dia bosan dan juga menyia-nyiakan atau mensia-siakan ilmu yang telah diperolehnya sebelum itu. Ilmu itu kan senantiasa kena kita ulangkan. Jangan terlalu memaksa diri, sebab bila mana kita paksa diri, sifat bosan, rasa bosan akan timbul. Demikian juga bila mana kita dah bosan dah, maka pelajaran-pelajaran yang dah lepas itu kita tak nak ulang kaji dah. Kita tidak mau untuk mengulangnya. Wa hadza yakhtalifu bi ikhtilafin nasi wal ahwal, dan perkara ini memang berbeza di antara manusia, mengikut, ya, keadaan manusia lah, kata beliau. Wa idza hadara ila majlis syekh falam yajidhu intazarahu wa lazama babah. Apabila dia telah sampai ke majlis syekh dan ternyata
dia tidak menjumpai, tidak melihat Syekh, mungkin Syekh belum sampai, belum datang, intazarah, maka dia kena tunggulah. Jangan pula dia pulang, ya, balik rumah, tidur, tunggu Syekh, ya, sejam 2 jam tak ada masalah. Wala zama babahu, dan ya tetap di pintu majelis guru, tunggu. Saya ada seorang guru, beliau sudah meninggal dunia. Masya Allah, luar biasa. Beliau itu orang yang sangat zuhud sesuai dengan nama beliau. Beliau tak silap dekat 10 tahun mengaji kat Mekah. Beliau tak banyak cakap, diam je, kecuali mengajar. Beliau ada pondok di Lombok Barat. Nama beliau Tuan Guru Haji Zahid Syarif. Zahid Syarif, luar biasa. Subhanallah. Ya. Saya pernah dimaklumkan, saya dengar ceritalah daripada sahabat-sahabat saya, manakala beliau sedang mengaji di Mekah, apabila guru tak datang, beliau tunggu sampai masa guru biasa mengajar itu habis. Beliau tunggu kat situ. Pelajar yang lain bagi tahu Syekh tidak akan datang hari ini sebab ada hal. Ya, beliau tetap kat situ sampai masa yang selalunya guru itu mengajar habis, barulah beliau pergi ke majelis yang lain. Pada suatu hari Syekh bagi tahu kepada murid-murid beliau, insya Allah ya, jadwal hadapan ini saya tak boleh hadir sebab saya ada jemputan atau undangan daripada sahabat saya, ada satu ya, program lah macam itu. Ya. Murid-murid yang lain tak datang, tapi guru kami ini tetap datang. Tetap datang. Duduk di tempat biasa dia duduklah, tunggu. Ya, murid-murid yang tahu dia ini tetap datang ke majelis tertawa, gelaklah. Semalam Syekh bagi tahu dah beliau tak boleh datang. Ya, kenapa pula awak tetap datang dan tunggu Syekh? Ada masalah ke? Kata beliau, tak. Ya. Saya risau, saya takut ternyata jemputan itu dibatalkan. Lalu kemudian beliau datang ke majelis dan tak menjumpai seorang murid pun kat majelis itu, kata beliau. Oh, macam tu ke? Ya. Beberapa puluh menit selepas itu ternyata betul Syekh itu datang. Syekh itu datang ke majelis dan hanya menjumpai seorang murid je, guru kami itu, ya, Tuan Guru Haji Zahid Syarif. Lalu kemudian Syekh itu tanya kepada murid, ya kepada beliau lah, mana kawan-kawan kamu yang lain? Yang lain Tuan Guru Syekh, Tuan Syekh tak hadir sebab hari itu Syekh maklumkan bahwa Syekh tak dapat hadir hari ini. Ya. Kenapa pula awak tetap ada kat sini? Oh, saya tetap hadir sebab saya berfikir, ya, jaga-jagalah kalau jemputan Syekh itu dibatalkan. Lalu kemudian Syekh datang ke sini mencari murid dan ternyata tak ada murid yang lain. Oleh sebab itu saya datang. Maka guru dia sangat gembira, cukup gembira, ya, sangat redha luar biasa. Nah, itulah satu di antara asbab beliau lebih menonjol dibandingkan ya murid-murid yang lain. Subhanallah. Adab yang macam ini mungkin di akhir zaman ini kita tak boleh jumpa. Tak boleh jumpa. Terkadang kalau kita dimaklumkan Syekh tak dapat hadir ke majelis, kita gembira sangat kan. Alhamdulillah Syekh tak dapat hadir, bolehlah saya rehat, bolehlah saya tidur, bolehlah saya lepak, macam-macam. Auzubillah. Wa yanbaghi an ta'khudha nafsahu bil mujahadi ay bil ijtihadi fi at-tahsil fi waqtil faraghi wan nasyad. Dan ya, hendaklah seorang murid, Allahu Akbar, untuk bersungguh-sungguh, ya, mendapatkan ilmu di waktu-waktu luang atau lapang dan ketika mana dia sedang semangat. Kena gunakan betul-betul masa luang dan ketika mana kita sedang semangat itu untuk mencari ilmu. Wa quwwatil badan, demikian juga ketika mana tubuh badan dia masih lagi sehat dan kuat, cergaslah istilah kita. Wa nabahatil khatir, demikian juga kecerdasan akal dia masih kuat, hafazan ingatan dia masih kuat. Maka ambil peluang itu dengan sebaik mungkin
Ya, banyak baca, banyak talaki, banyak bertanya, bagi soalan kepada guru. Seperti yang dilakukan oleh Al-Imam Nawawi radhiyallahu taala an. Semenjak kecil lagi beliau senantiasa menghabiskan lebih daripada 14 jam dalam sehari untuk talaki. Lebih daripada 14 jam dalam sehari untuk talaki. Baki daripada masa beliau itu adalah untuk mutolaah, untuk murojaah, untuk ulang kaji kalau istilah kita. Setiap hari beliau mempelajari 20 subjek. 20 subjek lah istilah kita. Subjek itu kalau dalam bahasa Indonesia 20 mata pelajaran. Setiap hari macam itu. Sehinggalah beliau menjadi seorang imam yang luar biasa. Umur setakat 45 tahun, tapi karangan kitab beliau, kata para ulama, kalau kita nak membandingkan dengan umur beliau yang cukup ringkas, yang cukup singkat itu, ya maknanya beliau telah agak-agak lah, seolah-olah beliau telah mengarang kitab itu semenjak dalam kandungan ibu beliau. Sebab luar biasa banyak sangat karangan kitab beliau. Ya, beliau boleh buat macam tu biiznillah, dengan izin Allah, dan juga disebabkan kerana kesungguhan beliau dan keberkatan masa yang Allah bagi kepada beliau. Beliau tak ada masa untuk pergi bercuti, tak ada masa untuk pergi lepak. Malah ketika beliau masih kecil lagi, umur dalam 5-6 tahun, biasalah budak-budak ya main tanah lapangan, main kejar-kejaran. Ya, beliau tak ada selera nak buat macam itu. Ada suatu masa itu kawan dia memaksa beliau untuk ikut main kan. Beliau menangis. Lalu ada seorang syekh lalu kat situ. Syekh itu tanya, Nawawi. Ya, nama beliau dulu belum dipanggil Nawawi. Nama beliau kan adalah Zakaria kan, Abu Zakaria. Yahya, nama beliau Yahya. Yahya, kenapa kamu menangis? Kata beliau, itu kawan saya memaksa saya ajak main. Saya tak nak main lah. Saya nak menghafaz Al-Quran. Kecil lagi, umur 5-6 tahun. Nah itulah, ya, dah mula nampak ya, kepandaian beliau, keistimewaan beliau. Kalau kita sekarang orang dah tua, dah umur 45, 70, 50 tahun masih game lagi. Allahu Akbar. Saya selalu nampak tu. Allahu Akbar. Nak tunggu kematian dia pun sambil game. Ya, kita ini senantiasa dibayang-bayangi oleh kematian. Dan orang akan meninggal dunia mengikut kebiasaan hidup dia. Bila mana hidup dia biasa game, ya kan? Biasa game. Khawatir juga tuh. Dia mati dalam keadaan game. Allah. Seseorang yang terbiasa membaca Al-Quran insya Allah akan meninggal dunia dalam keadaan membaca Al-Quran. Seperti mana yang berlaku pada diri Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala. Beliau tiap hari berpuasa dan tiap hari membaca Al-Quran. Al-Quran itu memang menjadi zikir dan wirid utama beliau. Meninggal dalam keadaan membaca Al-Quran dan dalam keadaan berpuasa. Sesiapa orang yang kebiasaan dalam hidupnya berzikir, mesti insya Allah meninggal dunia dalam keadaan berzikir. Siapa orang yang kebiasaan dalam hidup dia lepak kat kedai sampai tengah malam, insya Allah dia mati dalam keadaan macam tu. Kena hati-hati. Kena ciptakan kebiasaan baik dalam diri kita agar kita meninggal dunia dalam keadaan baik. Sesiapa orang yang kebiasaan dia belajar, maka dia akan meninggal dunia dalam keadaan belajar. Macam Al-Imam Suyuti radhiyallahu taala an, demikian juga Imam Nawawi. Beliau meninggal dunia dalam keadaan belajar. Subhanallah. Allah. Kita kena membiasakan diri dengan perbuatan-perbuatan yang baik, dengan ibadah agar kita meninggal dunia dalam keadaan beribadah. Adapun bila mana kebiasaan kita buruk lalu kemudian kita berdoa, ya Allah husnul khatimah, ya Allah cabutlah nyawaku ketika aku sujud terakhir, ya Allah, takkanlah Allah buat. Sebab kebiasaan kita yang menjadi cerminan kita meninggal kelak. Allahu Akbar. Wa qillati syagilati qabla awaridil batalati wa irtifa'il manzilah.
Dan gunakanlah masamu sebaik mungkin untuk belajar, mencari ilmu sebelum kamu sibuk, dan juga sebelum banyak perkara-perkara yang akan menyebabkan kamu tidak mampu dah untuk belajar, apatah lagi ketika kamu telah mempunyai pangkat dan jawatan. Nah, bila mana seorang tak mempunyai pangkat dan jawatan, tak ada masa dah untuk belajar agama. Menjadi menteri misal, menjadi apa dia? Menjadi apalah yang ada apa dia pangkat dan jawatan itu, tak ada masa nak belajar agama. Faqad qala Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, tafaqqahu qabla an tasudu, ma'nahu ijtahidu fi tahsili ahliyatikum fi kamali ahliyatikum wa antum atba'un qabla an tasiru sadatan. Fa innakum idza sirtum sadatan matbu'ina imtana'tum min at-ta'allumi lirtifa'i manzilatikum wa kathrati syughlikum. Ya, Sayyidina Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala an berkata, tafaqqahu qabla an tasudu. Tuntutlah ilmu bersungguh-sungguh sebelum kalian menjadi pemimpin. Maksudnya, kata Imam Nawawi, bersungguh-sungguhlah kalian untuk menyempurnakan kepakaran kalian dalam suatu cawangan ilmu ketika mana kalian masih menjadi pelajar, sebelum kalian menjadi pemimpin. Karena sesungguhnya apabila kalian telah menjadi seorang pemimpin yang diikuti ramai pengikut, kalian sudah tidak kalian akan tercegah, maksudnya tidak akan pernah mampu, tak ada masa untuk belajar disebabkan karena kedudukan kalian telah tinggi, maknanya ada pangkat, ada jawatan. Wa kathrati syughlikum, disebabkan juga karena terlalu banyak kesibukan kalian. Ya, sudah berkeluarga, punya istri, punya anak atau punya anak ramai pula, ada bisnis, ada pangkat dan jawatan, tak ada masa dah untuk belajar. Malah terkadang-kadang untuk sholat pun kena tangguh juga. Nauzubillah, nauzubillah. Dan itu ramai yang berlaku kan, ramai yang buat macam itu. Nauzubillah. Ramai banyaklah kita nampak orang buat macam itu. Masa dia miskin, masya Allah rajinnya datang surau, dengar kuliah ustaz-ustaz. Tapi bila mana niaga dia dah mula berjaya, dah sekali sehari je solat berjamaah. Semakin naik, semakin berjaya, dah solat Jumat je nampak, tak mesti. Lepas tu tak nampak dah, kecuali solat Idul Adha ataupun Idul Fitri. Lepas tu tak nampak dah. Las-las nampak, dia pula disolatkan oleh jamaah, meninggal dunia dah. Nauzubillah. Jangan biasakan buat perangai yang tak betul lah. Wa hadha ma'na qauli al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala an, tafaqqah qabla an tar'as. Allahu akbar. Fa in ra'asta fala sabila ila tafaqquh. Dan ini sesuai dengan maksud daripada perkataan al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala an. Beliau pernah berkata, tafaqqah, belajarlah ilmu agama dengan sungguh-sungguh qabla an tar'as, sebelum kalian menjadi pemimpin. Fa idza ra'asta, sebab bila mana kalian telah menjadi seorang pemimpin, fala sabila ila tafaqquh, maka kalian tidak akan cukup masa, tak ada masa untuk belajar agama. Faslun, suatu pasal, wa yambagi ayyubakkira bi qiraatihi 'ala asy-syaikh awwal an-nahari di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Dan digalakkan bagi setiap pelajar untuk bersegera berpagi-pagi datang berjumpa dengan syekh untuk belajar, di awal pagi datang cepat, segera datang ke rumah syekh belajar. Li hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah berkatilah umatku di pagi hari. Allahu akbar, subhanallah. Maknanya di pagi hari ini adalah masa yang cukup diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakannya. Ambil masa untuk melakukan ibadah di pagi hari. Ada seorang guru kami, Maulana Syekh Dr. Yusri hafizahullahu taala wa an syekhina radhiyallahu taala an, telah menjadi wirid beliau puluhan tahun dah, lebih daripada 40 tahun. Beliau masih hayat lagi.
rumah beliau di Muqattam, guru hadis kami. Alhamdulillah saya bersama beliau selama 5 tahun lebih lah belajar hadis. Satu di antara wirid harian beliau mengajar tiap pagi di masjid beliau selama lebih kurang dalam sejam. Kutubus Sittah itu udah khatam dah. Ya, Musnad Imam Ahmad pun sudah khatam juga. Musnad Imam Ahmad itu luar biasa. Ya, tebal sangat. Dah khatam dah. 40 tahun lebih dah beliau buat macam itu. Beliau seorang dokter, pakar bedah. Pukul 8 beliau pergi office, hospital. Sebelum itu beliau sholat subuh berjamaah dengan murid-murid beliau. Lepas itu baca wirid, zikir. Lepas itu mengaji, baca kitab hadis. Ya, beliau juga buat tadarus Al-Quran. Ya, kami orang diajarkan qiraah sab'ah. Subhanallah, beliau luar biasa. Dah lebih 40 tahun. Dan beliau menghafaz Al-Quran setahun lebih aja, sambil beliau belajar ke university, sambil belajar lah. Tak masuk ma'had tahfiz khas, beliau sambil belajar ke university, beliau belajar menghafaz Al-Quran 1 tahun lebih. Walaupun beliau sibuk, tapi Allah mudahkan urusan beliau sebab kesungguhan beliau. Subhanallah. Moga beliau panjang umur dan senantiasa dipelihara dan dijaga oleh Allah. Demikian juga ya guru kami dan guru-guru yang lain. Ya Rabb. Walaupun beliau sakit, beliau buat juga. Beliau mengaji juga. Wa yambagi ayu hafizu ala qiraati mahfuzihi, dan juga ya, digalakkan bagi setiap murid untuk senantiasa menjaga hafazan dia. Menjaga hafazan. Kalau ulama zaman dahulu, setiap subjek atau pelajaran itu dibuat satu ringkasan. Satu ringkasan. Kalau dalam bahasa Indonesia, bahasa Arabnya talkhis. Talkhis itu maknanya ringkasan daripada pelajaran. Itu kena hafal, dihafal. Ya, diulang tiap hari, sampai betul-betul sebati dengan jiwa dan akal dia, hati dan akal dia. Oleh karena itu, ulama zaman dahulu kalau dia orang berhujjah itu memang hujjah dia kuat. Ada dalil daripada Al-Quran, hadis, perkataan para ulama, demikian juga pendapat dia sendiri. Macam itu. Kalau kita sekarang nih pandai cakap ya, orang tunggu-tunggu dalil hujjah kita daripada Al-Quran dan hadis tak nampak pun, tak dengar pun. Sebab kita pandai cakap, kita tak ada hafazan dalil atau hujjah Al-Quran dan hadis, demikian juga perkataan para ulama. Jadi ilmu kita itu apa? Kosong lah, ilmu kita itu tak ada rasa, tawar, kering, tak ada hujah, cakap je, cakap panjang lebar, sejam dah. Terkadang kita dengar sejam dah dia cakap, tapi tak pernah pun kita dengar satu ayat, satu hadis jadikan sebagai hujah. Itu masalah. Itulah kelemahan para ilmuwan di akhir zaman ini. Sebab apa? Di masa menuntut ilmu dulu dia tak bersungguh-sungguh. Mereka tidak bersungguh-sungguh. Allah. Wa yambagi alla yu'athira binaubatihi, bukan yu'athira, alla yu'thira binaubatihi ghairah. Dan dia juga kena jangan sampai memberikan giliran dia kepada orang lain. Kalau zaman dahulu kan setiap murid yang datang belajar Al-Quran itu dia beratur kan satu persatu. Nah, bagi seorang murid bila mana dah sampai giliran dia tak dibenarkan untuk bagi giliran dia itu kepada orang lain, kecuali memang ada perkara-perkara yang membenarkan, bolehlah dia bagi kepada orang lain. Sebab ada satu kaidah dalam usulul qawaidul fiqhiyah, kata para ulama, fa innal itsara bil qurbi makruhun bi khilafil itsari bi huzuzin nafsi fa innahu mahbubun, karena sesungguhnya mengutamakan atau mendahulukan orang lain dalam perkara-perkara ibadah itu adalah suatu perkara yang makruh hukumnya. Contoh misal, kita sholat berjamaah, saf depan itu masih kosong lagi di belakang imam tuh. Kita ambillah peluang tuh. Jangan pula kita meminta kepada orang lain untuk mengisi saf depan, kita pula ke belakang. Itu hukumnya makruh. Al-itharu
ya fil qurbi makruhun, kata para ulama. Ammal itharu fi huzuzin nafsi fa huwa mahbubun, kata para ulama. Mendahulukan orang lain dalam perkara-perkara ibadah dan ketaatan kepada Allah itu hukumnya makruh. Adapun mendahulukan orang lain dalam perkara-perkara ya, yang remeh-temeh, ya, yang bersifat keduniaan, hukumnya sunnah. Contoh misal kita makan, kita beraturkan makan kan keduniaan, dunia. Bagi dulu orang lain, itu sunnah. Oke. Tapi kalau sholat berjamaah, ada peluang berada, kita berdiri di sop hadapan, kita bagi peluang kepada orang lain, itu tanda yang dia tak belajar fiqh tuh. Ilmu dia kurang. Ya, ilmu dia kurang. Macam mana pula kalau sekiranya di samping kita ini adalah guru kita, dan di hadapan tuh ada satu sop yang masih kosong lagi yang sesuai untuk seorang dia. Adakah kita disunahkan mendahulukan guru kita atau diri kita lebih dahulu? Kita kena dahulukan diri kita. Dan insya Allah guru itu kalau betul-betul dia paham, dia akan bangga dengan murid dia. Oh, mantap, murid saya ini memang betul-betul dia faqih lah, faham. Tapi kalau dia bagi peluang, dia meminta, mempersilahkan guru dia untuk dia berada di hadapan, nah itu tanda bahwa dia tak seberapa paham tentang fiqh. Terkadang kita malu, segan kan? Tak boleh buat macam itu. Dalam masalah ibadah kita kena berlomba-lomba, ya, walaupun dia adalah guru kita. Sebab bila mana kita mampu untuk menjadi orang yang pertama dalam kebaikan, maka yang mendapatkan kebanggaan, yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah guru kita. Maknanya guru kita ini pandai dalam mendidik kita, mentarbiyah kita. Jangan pula kita berpikir, tak kalah saya ke hadapan, ini guru saya, ya saya segan lah, malu lah, takut-takut nanti suul adab. Kita yang suul adab. Ya. Sebab bagi peluang kepada orang lain, walaupun dia guru kita, dalam perkara-perkara ibadah lah. Kalau dalam perkara-perkara ibadah kita kena dahulukan diri kita. Itu pendapat separuh para ulama. Tapi ada juga yang mengatakan kalau guru itu bagilah peluang kepada guru dulu, sebab dia adalah guru yang telah mengajarkan kita tentang agama. Jadi para ulama berbeza pendapat bila mana yang ada di samping kita adalah seorang guru kita. Kita nak ikut pendapat yang manapun tak ada masalah. Tapi kalau yang diajarkan oleh guru kami, beliau lebih mengikut kepada pendapat yang pertama. Sebab mengikuti perintah syara itu lebih mulia dibandingkan mengikuti perasaan kita. Mengikuti perasaan kita nak menjaga adab. Ya. Menunaikan perintah syara itu adalah adab yang tertinggi. Boleh paham? Menunaikan perintah syara itu adalah adab tertinggi. Menghormati guru atau mendahulukan guru ketika mana ada peluang kita untuk maju ke sop yang pertama juga adalah suatu adab. Tetapi mendahulukan diri kita itu lebih mulia dibandingkan mendahulukan guru dalam perkara-perkara ibadah. Itu kata para ulama. Walaupun ada juga ulama yang mengatakan, tak bolehlah, guru kena kita dahulukan. Tapi kalau guru saya, ya, ada seorang guru saya daripada Lombok tuh, Tuan Guru Muhammad Yusuf Makmun, beliau lebih cenderung lebih memilih pendapat yang pertama. Beliau lama juga mengaji kat Mekah itu, di Madrasah As-Saulatiyah lebih daripada 10 tahun kalau tak silap. Memang faqih lah. Fa in ra'a asy-syaikh al-maslahata fil ithari fi ba'd al-awqat li ma'nan syar'iyyin fa asyara ilaihi bidzalika imtathala amrah. Apabila seorang guru melihat kemaslahatan, ya, ketika mendahulukan orang lain, mendahulukan murid yang lain, mohon maaf, pada keadaan-keadaan tertentu karena ada alasan-alasan daripada syarak, lalu kemudian guru itu memberikan isyarat kepadanya untuk mendahulukan orang lain, maka dia kena dahulukan orang lain. Dia mendahulukan orang lain sebab perintah syekh, perintah daripada syekh, bukan sebab keinginan dia nak bagi peluang kepada orang lain lebih dahulu kan, tetapi ini adalah perintah syekh. Dan syekh pun ketika mana meminta kepada murid dia untuk mendahulukan murid yang lain, dia kena fahamlah kemaslahatan yang sebenar boleh diambil daripada dia perintah itu. Jadi seorang syekh kena betul-betul faham, kena betul-betul faqih lah. Dia kena faham fiqhul aulawiyat, fikih keutamaan, fiqh keutamaan, priority istilah kita, prioritas kalau dalam bahasa Indonesia.
Wa mimma yajibu alaihi wa tata'akkadu alwasiyatu bihi, dan di antara perkara yang wajib ke atas murid dan juga kena senantiasa diwasiatkan kepada murid, alla yahsuda ahadan min rifqatihi, jangan hasad, jangan iri kepada kawan yang lain. Biasalah masa mondok itu nampak kawan kita ada yang lebih menonjol, hafazan dia lebih cepat, tambahan hafazan dia tiap-tiap hari lebih banyak dibandingkan kita. Terkadang-kadang biasalah manusia kan, kita budak kecil lagi, masih kecil lagi, ada rasa hasad dalam hati kita. Nah, na'udzubillah, kena buang segera. Au ghairihim min fadilatin razaqahullahul karimu iyyaha, ataupun yang lain ya, yang dia anugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, wa alla yu'jiba bi nafsihi mimma hassalah, dan jangan juga dia bangga kepada diri dia atas apa yang telah dia peroleh daripada ilmu. Jangan bangga. Alhamdulillah, cakap alhamdulillah pula. Saya setakat sebulan aja boleh hafaz 5 juzuk dah. Alhamdulillah. Dia cakap alhamdulillah, tapi tujuan dia nak membanggakan diri di hadapan orang. Na'udzubillah. Itu adalah suatu perbuatan yang buruk. Wa qad taqaddamna idaha dzalika fi adabi syekh, dan kami telah menjelaskan dan menerangkannya perkara ini ya, pada pembahasan yang lepas ketika membahas tentang adab-adab seorang syekh. Wa tariquhu fi nafil ujub, dan cara untuk membuang sifat ujub itu ayyuzakkira nafsahu annahu lam yahsul lahu ma hasala bihaulihi wa quwwati. Dia kena ingatkan diri dia bahwa sungguhnya apa yang diperoleh oleh sahabat tadi bukanlah sesuatu yang diperoleh karena kehebatan dan kekuatan dia, kemampuan dia. Wa inna ma huwa min fadlillah, akan tetapi ianya adalah kemurahan daripada Allah, anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Fala yanbaghi ay yu'jiba bi syai'in ma lam yakhtari'hu, maka tidak layak baginya untuk berbangga dengan sesuatu yang bukan dia yang mencipta dan melakukannya. Maknanya kita tak boleh bangga dengan ilmu yang kita peroleh, sebab itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Au auda'ahu Allah Subhanahu wa taala fihi, atau itu merupakan wadah itu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala yang dibagi kepada seorang murid itu. Jadi kita tak boleh ujub, kita tak boleh bangga. Sebab ilmu yang Allah bagi itu adalah amanah daripada Allah, itu adalah milik Allah. Wa tariquhu fi nafil hasad, dan cara untuk membuang sifat hasad, ay ya'lama anna hikmatallahi ta'ala qtadat ja'ala hadhihi al-fadilati fi hadha. Dia kena faham, kena tahu bahwa sesungguhnya satu di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan ya, bahwa kemuliaan anugerah ilmu pengetahuan ini adalah suatu anugerah yang diberikan dan telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sahabat dia tadi, agar dia tidak hasad. Fayambagi alla ya'taridu 'alaiha wa alla yakraha hikmatallahi hikmatan aradaha Allah taala. Dan ya, hendaklah dia tidak ingkar, tidak komplain, jangan tak puas hati macam itulah, dan jangan tak suka dengan hikmah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walam yakrahha, yang mana Allah Subhanahu wa taala tidak membencinya. Wallahu a'lam bissawab. Wallahu a'lam bissawab. Ya, itulah beberapa adab yang wajib ditunaikan oleh seorang murid ketika menuntut ilmu. Bila mana seluruh adab yang disebutkan tadi ini kita tunaikan dengan baik, maka insya Allah walaupun kita belajar dalam masa yang tak seberapa lama, tetapi insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan bagi keberkatan ya, kepada ilmu yang telah kita dapatkan, insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian apa yang boleh kita baca pada petang hari ini, dan insya Allah kita jumpa pagi esok. Tajuk baru fi adabi hamilil Quran ya, adab-adab para penghafaz Al-Quran. Wallahu a'lam bishawab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.